subscribe to Hafiz TV, like and share. Okay, bye. Hai, assalamualaikum, kembali lagi di channel Hafiz TV. Okay, untuk video kali ini Hafiz akan makan. Seperti yang korang tengok dekat depan Hafiz ni, Hafiz ada pelbagai jenis juadah hari raya. Ha, Hafiz ada sate ayam, dodol perisa durian, nasi himpit, rendang daging dan kuah kacang. Untuk minuman pula Hafiz nak minum, tada, Hafiz nak minum air perisa buah-buahan. Okey, okay, kita buka dulu. Wow. Dia lebih kurang bau macam apple. Ha. Okey, kita tuang dulu, bismillah. Wow, nampak ni ha. So Hafiz akan mulakan dengan air dulu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Bagi korang yang tak tengok video Hafiz yang sebelum ni, korang boleh tekan link dekat atas, okey, untuk tengok video yang Hafiz membang sate tu. Ha, okey. So kita makan dulu. Okey, so nampak ni ha, bismillahirrahmanirrahim. Ini rendang daging. Sedap. Wow. Okay, nampak ni ha? Untuk rasa rendang daging ni memang dia rasa sedap dan dia ada rasa pedas-pedas manja macam tu. Nampak ni ha? Okay, kita makan lagi.
sate ni makan dengan rendang daging pun memang sedap guys. Apa ni ha? Wow. Okay, so now Hafiz nak try rasa dodol pula ni. Ni dodol durian tau. Hafiz pun tak sure adakah dodol durian ni pun jual dah hari raya. Kita try je lah, okay? Dia ada rasa durian sikit. Alhamdulillah. Okay, so now Hafiz pun dah kenyang. Dan Hafiz rasa Hafiz makan setakat ni je lah, okay? Dan Hafiz juga nak ucapkan selamat hari raya. Maaf zahir dan batin, okay? Kosong-kosong, okay? Kosong-kosong ya guys. Actually, dekat sini banyak jugalah jual dah hari raya yang tak ada. Macam lemang, ketupat palas, lontong apa semua tu, ha. So, Hafiz makan yang mana ada je lah, ha. Okay, sampai di sini saja video Hafiz untuk kali ini. Jangan lupa like, share and subscribe bagi yang belum. Okay, okay, bye-bye. See you next time.